Lantikan bekas pemain skuad lelaki nombor satu negara Muhammad Nafizwan Adnan sebagai jurulatih kemasaan dilihat mampu meningkatkan lagi prestasi sukan itu. Presiden Persatuan Raket Skuad Malaysia SRAM Gerard Montero yakin kemahiran dan pengalaman dimiliki bekas pemain itu secara tidak langsung dapat membantu atlet muda dan meningkatkan mutu sukan skuad Malaysia. So untuk saya, it is a very positive note, especially for Nafizwan, sebab transition dia dari pemain kepada menjadi satu jurulatih. Yeah, I think it's not only for him, then also for the country. We have a good player coming back to help the younger players. Gerard sebelum ini mengesahkan Nafizwan akhirnya menerima lamaran SRAM untuk menggalas tanggungjawab sebagai jurulatih kebangsaan selepas menolak jawatan berkenaan tahun lalu. Perkara itu diputuskan selepas mesyuarat jawatan kuasa eksekutif SRAM yang pertama pada 27 September lepas dan pelantikan bekas pemenang pingat gangsa di Sukan Commonwealth 2018 itu menggunakan dana persatuan.